Okay guys, alhamdulillah kita dah hari ketiga dekat Ipoh, dekat Perak. So kita nak pergi ke mana? Kejap lagi kita nak pergi ke The Lost World of Tapo. Let's go. Hari ni kita santai-santai, lebih pada santai-santai. Kita mandi-mandi, chill-chill je. Hari nak kau? Kita ada kat Lost World of Tambun. Let's go. Useless lah. Zaz. Sekarang kita dah sampai kat Tambun. That's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music goes. I lose my rhythm, lose my soul. So really help me before you see the night is so. Okay, sekarang ni peta Lost World of Tambun. Kita sesat kat sini. Sekarang kita dah masuk kat dalam Tambun. So apa lagi? Banyak tak?